A 28-year-old man thought he could get away with growing marijuana in his home, but the law got him yesterday. Police, acting on a tip-off, raided the man's two-story link house in Klanejaya and found 11 marijuana plants. Apart from the marijuana, officers seized a Ducati Scrambler motorcycle and a Toyota GT86 belonging to the suspect. The value of the seizure is estimated at 200,000 ringgit. Okay, di dalam pemeriksaan yang kita buat, pihak polis juga mempunyai merampas pada mulanya satu paket plastik yang berisi daun-daun kering dipercayai ganja di dalam beg yang disandang oleh lelaki tersebut. Pemeriksaan lanjut juga mendapati bahawa 11 batang pokok ganja disyaki ditanam di dalam 6 buah pasu di bahagian dapur rumah tersebut. Okay. Ini yang berada dalam kawasan rumah. 6 pasu dalam jumlah keseluruhannya semua lebih kurang dalam 11 batang ganja. Police also seized $2,400 and 7.7 million Indonesian rupiah. The suspect is in remand until May 20th to assist in investigations under the Dangerous Drugs Act.